zv1. This is zv. Oh. Hi, Assalamualaikum. Welcome to Mami punya channel. So, this is my first vlog. So, kalau mana ada salah silap ke apa ke, harap dimaafkan dan harap korang support Mami tau. Jangan lupa subscribe and drop your comment, okay? Like pun jangan lupa. Okay, untuk video first vlog ni, Mami nak share about Mami punya toys baru, iaitu Sony zv1. This is a compact digital camera, digital camera yang tengah hype sekarang. Sebab dia dengar cerita lah, dia sangat sesuai untuk orang yang nak start buat vlog, so macam Mami. So, I buy this untuk buat vlogs. Okay, here. Alright, so dekat sini dia ada tulis, dia ada bokeh switch, which is yang nampak depan and then belakang blur, and then dia ada face appeal, ada real time IAF, and then dia 20.1 megapixel, and also dia ada microphone jack. Okay, so Mami akan buka. Bismillahirrahmanirrahim. Mami tertarik nak try sebenarnya bila ramai sangat vlogger dan juga YouTuber yang try this, yang beli this digital camera. And Mami rasa macam why not Mami try, sebab Mami baru-baru je nak berjinak and dia ada macam tempat pegang macam ni. So dia very compact lah. So very small, compact, senang nak bawa, and yeah, dia macam besar tapak tangan. Mami lagi kecil daripada kamera ni. So it's so nice, easy untuk handle sebab dia ada macam tempat nak pegang macam ni. And then kalau dia punya mode pun macam tak adalah complicated sangat. Okay, so dia boleh flip macam ni, and then dia boleh flip macam ni kalau kita nak buat makeup tutorial ke, kalau kita nak buat vlog yang kita nak nampak muka kita, kita bolehlah terbalikkan dia ke depan, ataupun kita boleh je macam ni. So like this, macam tu. Okay, so dekat sini dia ada a few features. Oh ya, sorry, sebelum tu dia didatangkan dengan this. Dia macam filter, boom filter, boom like boom pow. So kita just letak kat sini bulu-bulu ni untuk filter. So kita akan dapat suara yang lebih clear lah. So tak adalah perangkap bunyi-bunyi yang tak penting sangat. And then okay, kalau dalam box ni tu je. And ni auto zoom dia. Okay, ni zoom in, zoom out, macam tu. So another thing is dia punya tripod, which is shooting grip dia. Dia panggil VCT-SGR1. So here, and yang ni actually Mami beli set tau, package. Nanti Mami share dia punya link. So senang lah, korang tak payah beli asing, and more affordable lah. Okay, alright, so dia ada dia punya bag. Dia ada bag Sony dekat sini untuk simpan ni. And then dia ada dia punya ni. Okay, so kita pasang.
Jap. Oh, wire. Skru apa? Ni. Oh. Okay. Okay, dah. And then kabel dia masuk dekat sini yang tadi. Which one? Yang mic tu. Bukan. Hah? Bukanlah. Yang HDMI ni ke bukan? Tengok dulu tu. Memang tak boleh panjang sikit ke? Buat apa dah? Okay, betul. Alright. So, dekat sini dia ada dua function, which is ada photo and then movie. Ni kalau kita nak ke depan ke belakang ke, nak zoom in, zoom out, semua dekat sini. So, if korang buat vlog ke apa ke, so senanglah korang just handle dekat sini je. And then korang boleh tengok like this. So, Mami akan share dia punya real footage daripada kamera yang ni. Jom. Bersama Mami nak jalan-jalan. Jalan-jalan. Jalan-jalan guys. Hai. So, ni kita punya tempat. Ni kita ada kedai baru. Kita ada kedai baru buka. Kedai buah Yang baru. So, ni tempat kita punya store. okay. Diorang busy sikit. Okay. Sekejap. Hello. Hello. Say hi. Hello. Say hi to my YouTube channel. Hi. Orang Okay. tengah busy-busy. So, cuba kita try. Luaskan jelajah. Luaskan batu. Boleh lah. Ni Irna. Hai. Ini Hai. So far Mami suka dengan dia punya features. Plus untuk newbie vlogger macam Mami ni memang perlukan yang simple, yang complete untuk Mami start Mami punya journey untuk vlog. So lepas ni korang kalau korang ada idea ataupun korang ada cadangan nak Mami buat video apa lepas ni, korang boleh drop your comment. And then jangan lupa like, komen dan juga subscribe Mami punya channel. Tanda korang support Mami. Okay, see you next video. Bye!